apa pesanan pemimpin dulu kepada kita? Tentu sekali pada mereka, walaupun mereka tak ada bersama kita, mereka berkendakkan kita terus pertahankan UMNO ini. Menegakkan UMNO, bukan meninggalkan UMNO. Bukan mengkhianati UMNO. Kerana selagi ada UMNO, perjuangan boleh diteruskan. Tanpa UMNO terkuburlah segala-galanya. Macam Cik Gafar kata. Syuhadah kerana budi jasa mendoakan semoga roh ada raham orang yang illa biizni ya'lamu billahi wa malaikati ta'na wufranaka rabbana au akhtana rabbana. Ingin melihat orang Melayu berkuasa di atas tanah airnya sudah tercapai. Dan yang ketiga, saya mahu melihat bahawa ekonomi orang Melayu sekurang-kurangnya dapat bersaingan dengan orang lain yang ada di tanah air kita ini. Demikian tadi. I show you, this was his original room, macam rumah kayu sini. So we built the house, got record there, we need one. So this was...